Minang kosong terus, naik atas. Dong naik atas. Minang kosong beli mobil. Tak bagus ngarep ni jadi panggil satu. Eh tapi mi. Tak orang mau kasi hati juga tengok engineer masa aku di bandar tu kan. Boleh. Dah ada tilam tu. Oh. Okay, jalan. Boleh. Tu masuk dah tua ke tu? Taklah, dekat tu mana handsome. Kabur tu. Gabur dekat eh. Tak cakap gabur dekat tapi cakap. Jom. Nah. Oh, kena mukit sedap. Ya. Bet ke main laju lagi awak. Aku bunyi tut. Ah, tu record lah tu. Kayu. Terus.
Rider. Eh, abang ni lagi. Di belakang kan tegak gitu kan. Ya, come on. Sini, jalan. Tak, tapi dekat area pulai tu ada tau orang ambil yang atas batu, tapi aku tak tahu. Ada yang kita lalu itu hari ni. Balik, jalan balik. Ada tempat yang tanah apa, tanah pasir putih yang tu. Oh tu, ada batu saya. Batu. Lembah jaru tu. Oh, lembah jaru. Lembah jaru. Ha, tu itu namanya gunung. Mi. Gambar. Tunggu lompat tu. Kalau nak lompat tu deh. Try lompat tu. Sini. Kalau nak lompat sini lah. Ha. Ini tak boleh macam air apa longkang air. Okey, trek kanan weh, weh. Mantap. Di situ Tanjung Dawan
Selang peristiwa cinta kita terurai. Oh indahnya peristiwa cinta kita di pantai Merdeka. Ku ukir namamu di awang gunung gerai. Ku saksikan laut daun niung melambai. Jauh pandangan permai di situ Tanjung Dawai. Terkenang peristiwa cinta kita terburai. Oh indah tadi turun kau ambil gambar kat bawah tu. Mulai. Frame ni kau ingin. Jadi ya. Nak tu nak leha-leha lalu tepi highway tu. Tu memang kurang ah. Ha, kurang. Bukit satu je tu, bukit last tu. Tak kisah. Masih tu pun cantik ke. Let's go. Jom. Jangan dulu. Dah.
Balik daripada ni geram. Hari ni misi satu berjaya, satu tak berjaya, mencari cermin mata dan botol air. Botol air tepi-tepi tu cantik duduk.